Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat petang, salam hari Jumaat. Ya, kepada rakan-rakan semua, apa khabar? Harap semua berada dalam keadaan yang sejahtera. Baik, kita bersiaran lagi pada hujung minggu ini. Tapi hujung minggu ini kita special sebab kita ada dua sesi, iaitu pada hari Jumaat dan juga pada hari Sabtu. Yang pada hari ini, ya rakan-rakan semua, kita bertuah kerana kita dapat bersama-sama lagi untuk satu siri perkongsian, satu siri perkongsian inovasi dalam siri ANJUNG Selatan yang ke-15. Dan pada hari ini, sama seperti minggu lepas, kita dapat menjemput panel dari institusi pengajian tinggi, dan pada hari ini juga kita dapat menjemput panel daripada IPT, iaitu kita bersama-sama dengan panel kita pada petang ini, iaitu Puan Sumati Mengajurkan dari IPG Kampus Tun Hussien on Batu Pahat Johor. Tempat saya melaksanakan pengajian di peringkat sarjana muda, ya rakan-rakan semua. Dapat juga saya menjemput salah seorang pensyarah di tempat saya belajar dahulu, ya. Jadinya kita nak mendengar sedikit suara doktor, ada suara Puan Sumati, ya. Madam, apa khabar? Oh, khabar baik. How are you? Alhamdulillah, thank you. I'm fine, madam. Selamat bertemu kembali Dulu Cikgu Sabik pernah belajar dekat IPTO kan? Ya, saya pernah belajar di IPTO untuk Masa tu subjek saya tak IBT. ada. Ya. Okay, welcome back. Ya. So jadinya rakan-rakan semua, kita hari ini dapat kita dapat menjemput panel kita dari IPG yang menonton sekarang ni. Ada satu mata, dan saya harap lepas ni sebab kita jemput ni hari Jumaat, so lepas ni kita akan cuba boom dekat dalam grup-grup untuk siri perkongsian, dan kita harap adalah alumni ya daripada IPG Kampus Tusen On untuk bersama-sama dengan kita. Mungkin ada yang komen, boleh jejak kasih kemudian. Okey. Jadinya untuk pada petang ini, eloklah kita nak teruskan perkongsian inovasi kita, tapi sebelum itu bolehlah kita mulakan dengan bacaan ummul kitab, bacaan yang suci, Al-Fatihah. Auzubillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Baik, amin ya rabbal alamin. Jadinya sebelum kita memulakan siri perkongsian ilmu pada petang ini, izinkan saya untuk membaca profil panel kita pada petang ini. Izinkan saya menggunakan bahasa Inggeris untuk memperkenalkan panel kita pada petang ini. Jadinya, about the author. Sumati Muniandy is currently an academic lecturer and a writer. She holds her master degree in TESOL from University Southern Queensland, Business Administration from University Putra Malaysia, UPM, Diploma in TESOL from Teacher Training College, Malaysia, and Diploma in TESOL from London Teacher Training College. She has written a number of articles on various topics locally and abroad. She has also presented papers in conferences. Writing is her passion, and she writes her real life experience to inspire others. She believes that everyone has a story to tell. Her research interest is assessment and innovation. So jadinya kita dah baca sedikit tentang pengenalan Puan Sumati. So jadinya kita persilakan Madam untuk berkongsi innovation yang telah dihasilkan. Dipersilakan. Just join this session So izinkan saya guna bahasa Inggeris and bahasa Melayu. This is a mixed section so that everybody will benefit from this session. Okay. Okay, first of all, I want to ask, what is innovation actually? The next slide, please. Next, Pelita.
Oh, okay. All right. Okay. What is innovation actually? Can anybody say answer this? And why do we need innovate? Mengapa kita kena innovate, buat inovasi? Apa itu inovasi dan mengapa kita kena buat inovasi? Dalam PDPC lah, regarding to our teaching and learning. Why do we need to innovate? Okay? Okay. Innovation is a new method or way, approach, idea or product, okay, in our teaching and learning. An innovative teacher is always looking for more interactive and fun ways, yeah, models of teaching to increase their students' willingness to learn, thereby increasing classroom engagement, right? Kalau cikgu-cikgu menghadapi masalah, mengapa murid itu tak dapat, okay, let's say in speaking, ya, mengapa tu in speaking bahasa Inggeris lah contohnya. So why the students are still struggling in terms of speaking skills, right? Writing skills. So teachers have already tried so many ways to help them, but yet the students still can't cope with or can't achieve the TP yang cikgu inginkan. Why? So all these problems in your classroom will inspire you to be the innovative teacher. That means you have to create something, you have to do something to arrest the problem, right? To mengatasi masalah PDPC di dalam kelas. Okay? Bukan satu cara saja, we have so many other ways, ya. That's why we have to innovate. As a teacher, we have to be always creative and innovative to address our students' problem in the classroom. Okay, not depending on the textbook and non-textbook materials. Always, a worksheet. We have to like this innovation yang saya buat masa saya di sekolah. So this innovation is nanti saya akan terangkan, ini adalah game-based learning. Alright, so I would suggest that kalau game-based for primary school especially, they will be very interested, because this is more on the playing, for them to play. And then they will learn more when they play in a positive way, So these are the things that you have to think, yeah, not solely depending on the textbook per se in the classroom. So ini bukan saja bahasa Inggeris, bahasa Melayu and other subjects also can think about it. Why the students still cannot achieve TP4, such as TP4? Mengapa budak saya tu masih tak dapat menulis, tak dapat membaca? Why? So kita boleh buat kajian tindakan, and based on the kajian tindakan, we can do our innovation. Alright, innovation. If you think that innovation will cost money, a lot of thing and all that, but actually no. Innovation can be done in the easiest way also. Alright? Innovation in education encourages students and teachers to research, explore, and use all the tools to uncover something new. This innovation is from you. You create the innovation based on your students' problem in your classroom. All right? Innovation involves a different way of looking at problems and solving them. That's why I told you, it's not one way. You can use various ways, all right, connecting the dots by using various ways to address the student's problem, learning problem. Yeah? The newest of an innovation does not just involve new knowledge, but also new ways to approach the problems. As stated, and by extension of that idea, innovation may also come from different way of connecting dots, thus providing a solution to a need we might not have even known we had. All right. So we have to think in many angles. Why these students have this problem, and how can you innovate and do something new to attract them, all right, as a teacher, to achieve your target, all right, to make them to acquire the skill properly. All right. Yes. Okay, I'm going to share with you my board game. This is the logo that I created for my board game. Yeah, Speak Up. This is the logo. You can have your own logo if you are creative. Yeah,
But this logo, I created, I sketched it, but then I sent to the shop, to make it colorful and design. It costs a bit of money. All right. So this, why I have my own logo is it's yours. Yeah, the innovation is yours. So nobody can take it from you. All right. So you must have your own logo, your own identity for your own innovation. All right, that will then your innovation will be outstanding, and not only outstanding, it must have impact. Yeah, the most important thing bukan colorful sangat and all that. The impact to the students is more important than anything else, because our target is for our learners, right? So make sure our Yes. innovation will impact the students. All right. Why I did this colorful thing? Because I taught in primary schools, so I have to attract the primary school kan, budaknya main-main kan, budak kecil kan. So we have to attract them, lagi-lagi bahasa Inggeris ya, yang mereka takut nak belajar, betul tak Cikgu Sabit? Kan? Mereka takut nak belajar bahasa Inggeris. Ya. So betul kan? Oh, Sebab mereka tak betul. bercakap bahasa Inggeris dekat rumah. Alright, so certain school Betul. mereka betul kan? So to attract them macam mana? Kalau cikgu-cikgu sekolah rendah tu kena macam act like a clown lah, right? To suit the learners' needs, ya. Betul. So that's why I created this colorful Yes. lah. Saya punya ni a bit colorful because my target is my students, ya. Yes. I can share because I already done the copyright, so I don't mind sharing with you all, ya. Okay, all work and no play. Like bahasa Inggeris, all work. That means ajar je, masuk kelas ajar macam tu. Macam mereka tak bagi murid tu belajar, bermain, bermain secara positif lah, bukan bermain suka hati ya. So Ya. nanti dia orang akan jadi dull lah kalau kita ajar je tak ada apa exciting for them. Kalau sekolah rendah, Betul. so mereka akan rasa dull. So what I think, because normally when I was in school, saya diberi kelas yang hujung ya, selalunya budak-budak kelas hujung. Saya dapat kelas Yes. hujung. So saya tak regret, saya suka aja kelas hujung. Okay, because challenging kan. So Betul. kan, Saya setuju itu. Sebab kelas hujung ni kalau mengajar dia, if kita tak buat something yang melibatkan pergerakan, games or other thing, dia direct terus pada buku, dia akan kita pun jadi demotivate nanti. So jadinya kena tak ada something. boleh. Kalau kelas hujung ni kena special sikit, kena main-main, kena mesti ada ICT sikit. Baru budak tu akan tertarik dengan kita. Kita pun as a teacher kena pakaian pun kena cantik sebab nak attract them kan. Itu cara saya lah. Yeah. Maybe cikgu lain ada cara lain sendiri ya. Alright, so Yes. this is a proverb ya. Stresses that fact that one should have a balanced life. Too much of work or study without any time for entertainment or other developmental activity will make a person dull and boring. So this is what I base on before I start this speak up game. Right? Speak up game. Speak up game. Okay. According to these researchers, students work cooperatively on the gaming activity. Games foster group cooperation and typically create a high level of students' involvement that makes them useful tools for effective teaching. Yeah? So game-based activities definitely will bring some positive impact to the students. Okay, why board game? Why? Yes. Why not other game? Okay, play. Okay, kan budak-budak suka play kan. Play is an important part of our mental and social development. Kalau kita terkurung dekat rumah pun tak pergi ni kan, outside and play kan, kita pun rasa bosan kan. Budak lagi lah yang kecil ni kan. Kan? So that's what motivates me. Betul, Cikgu Sabit. So that's what motivate me to create this board game to help my students actually. It's not to help me, to help my students. I pun tak tahu apa macam mana lah nak tarik perhatian budak-budak yang ini kan. So I created this. Games provide stories and information presented in a new format. Many board games challenge students to think critically,
playing a board game is an inquiry-based research, and a board game is an effective way to employ cooperative learning. Alright, in line with Yeah. CFR. Kalau BI kita ada curriculum, CFR curriculum ya. So kita kena with this CFR is more on the can-do statement. Okay, we have to analyze the students based on their can-do ability. Alright, bukan cannot do ability, can do. Mereka apa mereka boleh buat. So kita kena fokus pada tu. Daripada yang negatif ya, kita kena fokus pada yang positif. Alright, the design summary of this board game. Nanti saya akan tunjuk board game saya yang saya dah buat. Ada color-color sikit lah. The design of the board game Speak Up allows teachers in the classroom to teach communication skills. Actually for them to speak. It's more on the speaking skills. Yeah, in group based on the 6 level of learning. Yeah, a board game that allows for pairing 2 or 4 ni boleh dimain oleh 2 hingga 4 murid ataupun 4 hingga 8 students per board game, allows the teachers in the classroom to conduct communication lesson or speaking lesson. Speak Up allows for the incremental building of speaking accuracy and fluency. Alright, in speaking skill kita akan tengok accuracy and fluency in stages of the game. Okay, therefore the scaffolding of leveling up, speaking ada 6 cara nanti saya tunjukkan. Leveling dia akan dari mula yang easiest to the toughest. Nanti kita akan leveling up speaking fluency and accuracy can be tailored according to individual class learning progress in communication. The concept of speaking is using a game-based learning method. Yeah, okay, this is game-based. Okay, the objective. Madam nak mencelah. Madam okay, nak mencelah sedikit. Yang level 6 level tadi, adakah dia mengikut kepada TP tersebut ke, ataupun 6 level tersebut memang ada dalam CFR or design ataupun it designed by madam sendiri? It's designed by me, but itu ada scaffolding. Ada mula-mula senang sikit. Dan lepas tu budak tu dah acquire yang senang punya, and then dia akan gerak ke tahap 2. Macam tu. Dia kan budak tu bukan terus dia boleh cakap kan. Dia kena word by word, phrases dulu, baru ke sentence. Macam tu lah budak primary school kan. So so saya create that learning 6 learning tu styles tu based on their ability in my class lah. But nanti saya akan terangkan board game ni bukan setakat untuk bahasa Inggeris saja. Nanti saya akan terangkan. Okay. Tak, dia nak cited tu banyak tanya tu. Tak apa, boleh tanya. To teach productive skills, ya. Productive skills in English is speaking, ya. Speaking and listening through a game-based method so that we can incorporate group work. Ini pelajar tu boleh bermain dalam kumpulan 4 atau 2 atau 4 atau 4 atau 4 hingga 8 murid, and fun learning. Masa mereka bermain tu nanti saya akan tunjuk gambar macam mana dia orang main ya. The different level of design will give students the opportunity to learn fluency and accuracy of speaking through board game. Okay, the target group is primary and secondary school students. Secondary school pun boleh guna. Kalau budak tu lemah, masih belum menguasai speaking skill lagi, this is one way of helping them, right? Nice. This is the board game created. Yes. Alright. Colorful. Kalau pelajar primary mesti colourful. Baru dia akan cikgu very colourful lah, saya nak main lah macam tu. Kan dah kecil kan. So this is the board game that I get. In fact this one I bagi kedai dia orang, saya sketch, lepas tu saya bagi kedai dia buat colour sikit lah. Alright. Tak mahal lah, ini tak mahal, tak boleh lah. Right. So this is the logo. Okay, it has got 4 different deck of cards, 4 colours, actually it's colour based. Orange, green, yellow and blue. Okay, nanti saya akan tunjuk macam mana cara main dia. So ini ada kena ada dice lah untuk play card ni. Alright.
Okay, so ini yang saya tadi katakan yang ada 6 level. Ini accuracy and fluency. Mula-mula dia pronunciation first. Pronunciation, budak tu kena tahu how to pronounce the words, kan? Lepas tu reading aloud. Baru dia reading aloud. Ini okay, tak jelas nanti saya besarkan. Okay. Then pergi spelling and then baru sentence construction, then baru storytelling. Public speaking ni dia the highest lah, dia boleh cakap sendiri. Alright, dia ada tahap dia. Mula-mula pronunciation dulu, baru reading aloud, baru spelling, baru sentence construction. Dia slow, stages by stages. Dan dia ada markah dia sendiri. Stages by stages. Ya. Okay. Rasa BM boleh gunakan kan? BM pun ada tahap dia kan? Bahasa Melayu. Tulis SABIQ boleh tak? Bahasa ni. BM pun ada tahap. So, memang boleh Kan? guna ni. Boleh guna contoh permainan ni. Kan? BM pun boleh guna. Kalau inovasi yang kita create tu bukan saja untuk kita saja, dia kena guna luas, secara luas di bidang yang lain juga. Baru tu kita then we can say it is innovation. Innovation is not only for us, you know, it must be used for others, other subjects, right? Ya. Tu satu ni kan, ciri-ciri dia kan. Ciri-ciri dia. Betul, madam. Ya. Okay, ni lah. Things needed, right? Things needed, alright, dice and token. Mesti ada dice ya. Kalau saya punya dice ada besar tau. Ada satu besar, saya order on Shopee. So ada besar punya dice and depending on your class lah. Kalau budak tu suka yang besar, bagi besar. Kalau yang kecil-kecil tu pun boleh. Alright. Okay, 2 to 4 players ataupun 4 to 8. Alright. Toss the dice. Okay, toss. Kita ni. Lepas tu dia ada colour kan? Ya. Okay. Yellow, blue, orange and green card. Deck of cards lah. Cards tu saya akan tulis lah apa-apa tajuk mengenai speaking. Right. Dari yang senang ke difficult. Alright. Jangan semua senang sebab ada budak yang dah boleh. Dia kena ada yang senang, ada yang tak berapa sederhana, ada yang susah sikit. Untuk kita challenge budak lah yang dah tahulah kan. Okay, they throw the dice. Kalau dia ada the various difficult. Okay, then kalau dia throw the dice, dia dapat nombor 2. Dalam saya gerak balik yang ni okay. Throw the dice, okay. Dia dah throw kan, dia dapat nombor 2. Let's say nombor 2. Okay, dia letak token dia nombor 2, dia pergi ni color apa? Biru kan? Dia pergi sini. Color biru. Okay, kad dia kita akan letak sinilah. Kad yang banyak-banyak tu. Belakang kad tu kita akan tulis topik lah kan. Okay, dia pilih satu kad. Lepas tu, lepas dia pilih kad, okay, dia akan tengok. Okay, ability budak tu, okay, dia tu tak berapa ni. So, dia hanya boleh pronunciation saja. Dia boleh baca saja. Okay, a tree. Dia contohnya a tree kan. Kad tu tulis tree. Dia boleh baca je a tree. So, dia punya tahapnya ni. Ini tapi markahnya rendah lah. Okay. Okay, tengok ni. Kalau dia pronunciation saja, dia ada 15 second. Dia kena jawab. Dia kena baca lah pronunciation tu. Lepas tu go one step further. Dia akan gerak, token tu gerak satu depan. Menarik. Dapat jawab gerak berapa banyak. Dia ada sign lah budak-budak tu. Siapa yang cepat sampai ke penghujung, dialah pemenangnya. Berapa kali. Kita akan set masa lah 10 minit. Kita akan test siapa yang cepat-cepat. Orang tu lah yang menang. Macam tu lah. Okay, tapi dia ada halangan dia. Ada star, ada red box. Kalau star, go forward 2 spaces. 2 spaces. Kalau red box, kalau kita pergi tengok ni ada red box kan? Ya. Red box. Dia red box tu dia kena go back to last red box or start. Ni yang kan dia kena pergi start balik. Start balik. Halangan dia lah.
Kalau dia dapat star, dia pergi 2 space. 2 space. Kalau dia jawab salah, budak tu ambil kad tu, dia tak tahu baca. Then dia tak boleh gerak lah, dia stay dekat nombor 2 je. Faham tak Cikgu Sabit? Yes, nampak cikgu. Nampak madam macam mana dia punya pergerakan flow untuk game ni. Menarik ni. Menarik kan? Macam tu lah. Then, okay, masa main-main ni, ada satu cikgu ataupun pelajar yang pandai bahasa Inggeris tu akan duduk sebagai moderator. Dia akan evaluate the answers. Dia akan evaluate the answers lah. Betul tak budak tu cakap? Betul tak dia ni? Then dia ada checklist dia. So, dia akan, okay, budak A, tick. Then dia boleh gerak satu ke depan. Kalau dia pilih reading aloud, dia gerak 2. Kalau budak tu dah pandai pergi cakap, okay, speaking. Public speaking, dia boleh cakap about tree. What is tree? He likes to grow tree in the house, the compound of the house kan. So, dia boleh gerak ke 6 step further forward. Macam itulah dia dapat. Tapi yang dapat check grammar, kita kalau bahasa Inggeris ni, kena tengok dia punya tata bahasa semua kan. So, cikgu tu akan ada. Ataupun parents pun boleh. So, kalau and then lepas tu satu round ialah 10 marks. Dia dah finish satu round dalam board game tu, dia dapat 10 markah. So dia akan play lah sampai half an hour. Right, cikgu tu boleh set, okay, half an hour, saya nak tengok siapa yang boleh dapat markah yang tertinggi. Macam ni, faham tak? Lah. Menarik madam. Menarik kan? Macam tu lah, saya ini memang ambil masa lah saya create ni. Ambil masa lah. So macam tu lah caranya. Kan, macam main Monopoly, tapi kita pakai kita pakai cara begini. Menarik madam. Suka. Dapat idea baru. Okay, elaboration, printed board game or life size pun boleh ya. Kita boleh print banner semua, boleh lah. Printed canvas for outdoor, kalau outdoor pun boleh. 1 dice, 4 tokens for coloured activity card decks ya. 50 kad. Saya punya kad, saya print 50. Different topic lah. Okay, ada yang mudah, ada yang sederhana. Jangan ada yang semua senang. Bukan tak boleh macam tu, kena ada mix ya. Sebab kita mix ability pun budak kan. Alright, the game can be used in the classroom, played as a group activities, tailoring to the different learning objective required by the classroom teacher. For group work, the groups can be in groups of 2 to 8, depending on the ability of the students. Yeah, the game rules lah. Okay, students selected as players and each player selects their game token. One student teacher selected as game moderator. Moderator can be student yang bahasa Inggerisnya ni ataupun cikgu dia. Student A throw the dice, okay, move the token according to the dice number. Ni saya dah explain lah tadi kan. Okay, level 1 dia 15 minutes. Dia ada timing dia, jangan kita tak set time. Nanti budak tu tunggu tak tahu bila nak cakap kan. Kita kena set time je. Nanti budak nanti dia challenges dia macam challenge dia untuk challenge dia. Challenge 15 minit adalah timekeeper pun kena ada lah. Timekeeper. Dia akan set time 15 second kena jawab ni pronunciation, spelling. Kalau budak tu nak markah tinggi sikit, dia boleh cakap spelling, macam how to spell the word kan. And then reading aloud, sentence construction. And then storytelling, dia boleh cakap story based on the cue card dia dapat tu kan. And then baru kita pergi speaking. Yang speaking tu dah high level lah. Dia boleh public speaking and then speak naturally. Timing dia 2 to 3 minutes only. Kalau tak set time, dia budak tu dah pandai bahasa Inggeris, dia cakap sampai bila, dan kita dah habis game tu kan. Ada budak akan cakap tau sampai mengambil masa sikit. Macam tu Seronok. Dia dah seronok tu madam. Ya, memang seronok. Budak saya memang, saya nampak lah ada perubahan sikit lah. Kita tak boleh macam overnight because language requires time. Acquire language requires time. Sama juga BM kan. Kita tak boleh overnight kita expect budak tu
dah boleh baca. Kita sentiasa beri latihan, ya. Moderator checks the answers and students remain in the box. If answer is wrong, student A remain in the current box. As long as students' answers are acceptable by moderator and student A proceed moving around the box to complete one round to collect the bonus point, 10 points lah. Alright. At the end of the allocated time, student A with the most point or student A who is ahead in the board game wins the game. Okay. Tengok, kena ada masa. Kena ada Okay. masa. Set the time. Okay, potential ni yang penting ni. Kalau inovasi yang kita create ni bukan setakat untuk kita saja, subjek kita saja. It has to go beyond. That means ada sektor pun kena boleh guna, and also other subjects pun boleh guna kita punya inovasi. Yes. Okay, allows for teachers and students co-design activities cards for the game. That means card tu yang 6 card tu kan, 6 colored card tu kita boleh ubah mengikut keperluan murid. Kalau murid tu suka topik yang macam ni, kalau cikgu tu rasa topik ni penting, ada dalam syllabus ke or beyond the syllabus ke, dia boleh adjust the topics tu. Di card tu boleh di print semula. Teachers can just cut out and put in their own colored card. Replace the standard card available. Yang saya bagi tu ada, tapi cikgu tu, kalau cikgu tu tak suka tajuk-tajuk saya yang ni, dia boleh cipta sendiri. Dia boleh laminate lah apalah kan. Saya punya ialah design. Kalau cikgu tu nak save cost, dia boleh print and laminate saja, murah. Tak involve high cost lah. Alright. Examples for teachers who want to focus on other aspect of English like vocabulary, grammar and writing, the same card concept can be expanded. Kalau cikgu tu nak guna pakai untuk vocabulary, grammar or writing, same card tu boleh diguna pakai. Okay. Itu kelebihan lah. Menarik. And then this game also can be used in other subject. Alright, to recall of content on higher order thinking skills, macam sejarah. Sejarah pun boleh kalau kita kreatif and use the card. Kita kena ubah tajuk tu lah. Tajuk dalam card tu kita kena ubah. Alright. Cikgu sejarah boleh guna. Alright. Contohnya ni a history teacher can replace the 4 decks of card with history topic. Sejarah, topik-topik sejarah lah. And the same can be used for students to pick up cards that require them to recall the history content. Alright. Apa-apa topik Merdeka 31 Ogos Merdeka, right? So kita boleh then student tu terambil kad tu, dia boleh discuss about the kemerdekaan. So, macam tu lah. Malaya Independent, students then elaborate on 5 key points. Dia boleh elaborate. So and so forth lah. Macam tu. Okay, rakan-rakan semua, Madam dah tunjuk sikit satu situasi yang rakan-rakan semua boleh buat. Contohnya untuk subjek sejarah. Subjek sejarah, as well kita tahu, normally for practice, untuk normal practice, kita akan minta murid untuk hafal, nota panjang-panjang. But Madam SUMATI dah tunjukkan by using her board game, boleh juga kita manipulate untuk digunakan dalam subjek yang lain. And then kita ada situasi kat sini untuk subjek sejarah Madam. Mungkin boleh ada rakan-rakan kita yang betul sekarang ni guru sejarah mungkin akan share mungkin sama tapi konten yang berbeza untuk subjek mereka sendiri Madam. Yang konsep main tu sama, the game rules is the same, but the content of the card cikgu sejarah boleh ubah ikut topik dia, topik sejarah lah. So budak tu boleh main tapi the rules is the same. Kan? The rules is the same. Kan? Okay, board game, a form of formative assessment pentaksiran bilik darjah. Yes, I believe that because when we itulah kalau formative assessment ni cikgu ingat dia mesti worksheet. Not necessary. We can assess the students using various way like questioning, role play. Not only worksheet. Jangan terlalu ingat worksheet. Kita bagi worksheet, budak tu boleh jawab. Itulah formative assessment. Tak. Kalau guna game ni,
juga sebagai formative assessment. Boleh tak kita assess budak tu dah capai ke yang speaking skill tu, tahap berapa? Speaking skill tu not necessarily topic in the textbook ya. Itu is skill, can be any topic. Tu cikgu kena faham lah. Betul kan? Ini sebagai pentafsiran lah. I believe that it can be done ya. Okay, conclusion ya. Using chalk and talk is becoming more disengaging ya. Kalau kita cakap di dalam kelas kan, budak tu pun kelebih-lebih bahasa Inggeris ni kan. So kita kena ubahlah cara kita ajar ya, bukan chalk and talk like old method. Now budak kita pun dah dia orang macam gadget children lah right in the classroom. Yes. They know more about ICT, you know, all that. And so this is one way lah, right? ESL studies have shown, English as a second language, ESL is English as a second language, shown that English classroom will need to reinvent itself to complement classroom teaching with alternative methods of learning and engagement to make learning more fun, right? This is one way to make your classroom fun. And is in line with CFR, of course. Okay, kalau kita curriculum kita ialah CFR, kita tak boleh lari ya. So when talk about the curriculum, kita kena use various way to attract the students to achieve our target, which is also to achieve the TP or formative assessment. Alright. The event of Speak Up addresses this issue by using game-based learning. The concept of Speak Up board game is based on the game-based, to teach English language skills in the classroom. The game promotes peer learning. Peer learning how? Okay, kalau kita lihat CFR bahasa Inggeris, kita juga highlight peer assessment, peer feedback and all that kan. So kalau kita suruh budak tu belajar dalam in group, speak up macam speak up activity ni, mereka akan communicate each other. Mereka akan correct their mistakes. So this is one way And also this is the field activities. Okay, kalau budak tu dah habis kita punya worksheet semua kan. So yang dah habis tu kita post satu tempat bagi game ni bermain game ni. Alright, this is one way lah. I look at it in that perspective. Okay, board game in the classroom This is what I tried when I was in school Okay, ni budak ni tengah play kan. Alright. This is the feedback, students' feedback. Okay. When students give feedback, then only we can improve ourselves, right? Improve any kekurangan dalam game ni ke kan. So I ask them to write their feedback. Alright. Some of the students are really good, Some of them, of course lah, we need to guide them more. Okay, this one I brought this board game to Negeri Sembilan. Masa tu untuk Nilam, program Nilam Negeri Sembilan. Saya bawa ni. Ini pelajar ni sekolah menengah, ini primary school. Ini tapi saya cuba untuk sebab kita tak boleh kalau bahasa Inggeris ni based on the skills. Ini pelajar ni walaupun primary school, but her English is very good. And pelajar ni pun sekolah menengah very good in English. So I could see them, they really enjoy this game. So ini saya dah bawa ke negeri lain lah, bukan setakat Johor je. Kita kena expose to other place, extend to other institusi and all that. So this is what I did lah. Ini moderator, ini cikgu dia, moderator. It can be played by 2 also, 2 to 4 Okay, this is what they played lah. Okay. And they are very excited to choose the card. Okay, this one is a group activity lah. They play in group. And some of the students I notice, they like to write first, They like to write, baru dia cakap. Oh. Spontaneous tau. Dia kan, cikgu saya nak tulis dulu lah. This kind of things lah happen lah in the classroom.
Tapi tak boleh kan madam, dia kena spontaneous cakap kan, sebab masa dalam 15 minutes Tapi kan, 50 second kan. Dia kena cakap yelah. terus. Tapi budak ni kan, yelah. Tapi kita kena bagi peluang pada budak. Ya. Iya, betul. Oh, present So ini feedback lah pelajar saya. Okay, apa beza ya? Okay. Advantages ya. Ini ada banyak ni kan, kita outside punya ni game kan, tapi game yang beza lah dengan saya kan. Yang inovasi ni kita punya kita tak boleh ambil yang existing punya. Ini yang existing punya lah, tapi caranya lain, semua lain lah. Yes. Okay. Sustainability in design allows for use in other languages and subject. Kalau board game saya ni boleh digunakan untuk subjek lain juga ya. User or teachers are able to add. Ni card tu boleh diganti ikut subjek ya. Saya punya lah kalau kita compare dengan yang ada dekat pasaran ya. Covers the wide range of skills learners. Kalau board game ni kalau saya nak buat Speak Up 2.0, saya akan move kepada writing skills. Faham tak? Saya akan tukar ke writing skill. Tapi kena tukarlah board game 2.0 lah. Sebab ada pembaharuan kan. Kita boleh guna existing one, tapi kena buat pembaharuan sedikit untuk ke skills yang lain. Boleh? Itu juga innovation ya. And then saya punya board game ni ada 6 levels of communication skills ya. Itu beza antara dengan yang ada di pasaran. Okay. And then market potential. Kita kena tengok, kita kena kalau boleh kita kena bagi pada tuition center ke mana-mana sekolah free lah untuk mereka guna pakai. Kalau saya dah ada bagi ke tuition center yang berdekatan, suruh test lah budak tu boleh ke tak and all that lah. Okay, education game ini boleh diguna, and then sebagai formative assessment, alright, untuk speaking dengan writing boleh guna. Writing pun boleh guna. Ini saya belum buat lagi lah. Kalau saya nak buat kena ubah Speak Up 2.0. Alright. Okay. Ini juga covers yang 21st century lah. Innovative, communicative, collaborative, ada semua ada dalam saya punya inovasi ya. Okay. And the usage of Speak Up. Kita ada elementary, intermediate and advanced. Sebab tu saya kata kad tu tak boleh yang kad yang content tu tak boleh senang. Kena ada mudah, sederhana, baru ke tinggi. Sebab kita cover untuk elementary ialah budak yang tak berapa kuat dalam bahasa Inggeris. So kita kena bantu dari seginilah pronunciation dia, step by step lah. Tak boleh susah, nanti budak tu tak suka BI. Kita kena slow ya. Okay, lepas tu kita kena spelling, sentence construction, ialah budak sederhana. Right, yang budak yang dah pandai, pelajar yang dah pandai, dia boleh storytelling, okay, and then speaking, public speaking. Okay, bukan setakat speaking saja, writing pun boleh guna. Ini saya belum buat lagi. Okay, can be used in both primary and secondary school. Ini kelebihan lah. Okay, ini saya dah buat register dekat my IPO, my IPO, copyright lah. Ini dia. And then dia dah menang international, national pun ada, PPD pun ada, dah menang banyak kali. Okay, ini dia special award also. Ini special award ya, yang saya dapat, Inspiring Innovation Award. Ini special, dia tak ada gold, silver tak ada. Ini special award. Special award. Dia saya dapat lah, ini dari international lah. Ya, international punya inilah innovation game lah. Okay, ini PPD lah. Kalau macam ni PPD lah. Saya present dekat PPD. Alright. Macam tu lah. Masa tu belum COVID lagi. Okay lah, boleh lah pergi. Face to face lah. Sekarang semua online ya. Online kena buat video, kena send ya. Saya lebih suka kepada macam real lah. Macam ni, kita boleh jelas dengan lebih detail lagi daripada video tu. Dia limit dia 6 minit ke macam tu kan, 5 minutes kan. Yang tak boleh kita ni. Ya, mostly 5 minutes. So these are the constraints lah. Okay.
And then sijil ni apa ni? PPD ya. PPD ya. PPD. Oh. Ini kebangsaan. Ini kebangsaan, ini PPD. PPD pun saya aktif masa saya dekat sekolah. Okay, that's all for my innovation yang saya buat. Ini satu je lah. Ada lagi saya tak boleh share sebab belum pergi copyright lagi. Kena copyright Betul. dulu Kalau buat innovation ni kena copyright. Baru sebab nanti orang lain akan ni kan. So kita kena jaga kita punya ni. Apa Kita yang kena kita simpan buat lah. dulu. Simpan. Macam tu lah saya punya journey of my innovation lah. Okay, kita nampak tak tadi rakan-rakan, board game, game based learning rakan-rakan. Sebenarnya kalau kita tengok board game ni sebenarnya kita banyak idea dekat luar. Dekat luar ni kita dah banyak ada bagi contoh, tapi macam mana cikgu menggunakan daya kreativiti untuk diubah suai gunakan untuk mata pelajaran yang kita ajar. Macam tadi madam tadi tunjuk sebenarnya konsep dia daripada Monopoly. And then saya pun macam mana perjalanan dia. Lepas tu madam terangkan, wah really excited tu, macam tiba-tiba macam ada idea sikit macam nak gunakan untuk murid-murid dalam aktiviti bahasa Melayu. Maybe nanti boleh jumpa dengan madam kot dekat IPTO nanti. Boleh bincang sama-sama nanti. Boleh juga, boleh. Kan alang-alang dah jadi dah ex student kat sana, boleh jumpa nanti. Boleh. Welcome, you're most welcome there. Okay, jadinya kita dah dengar tadi penerangan daripada perkongsian daripada Madam SUMATI tentang innovation telah dilaksanakan. Jadinya kita bagi 5 minit untuk Madam berehat sebab nanti kita ada Q&A. So pada rakan-rakan semua yang dah mengemukakan soalan boleh bertanya di ruangan live chat. Kita akan paparkan soalan daripada rakan-rakan. Dan sementara tu kita nak promo pada rakan-rakan semua e-book toolkit asas penulisan kajian tindakan model Whitehead and McNiff. Dalam buku ini, dalam toolkit ini kita ada paparkan beberapa contoh, kita ada graphics dan kita juga ada banyak maklumat yang kita kongsikan, nota-nota untuk rakan-rakan gunakan untuk sebagai asas menulis kajian tindakan. Madam SUMATI pun dah beli kita punya produk kita. Mungkin boleh review sedikit. Mungkin Madam boleh review sikit pendapat Madam tentang buku ini. Okay, kalau buku ini saya tengok saya nak pasang bateri kejap sementara tu Madam boleh review sikit tentang buku yang ini. Silakan Madam. Okay, kalau saya pun dah beli sebab saya nak tengok macam mana Cikgu Sabit tulis kan. So in my opinion lah, buku ni dia akan ajar step by step macam mana nak buat kajian tindakan yang betul. Alright, kalau dah buat kajian tindakan, then there is a problem. That's why we are doing the action research in the classroom, right? So from that action research, we can create our innovation. That is the link between action research and the innovation. So I dah review buku ni and then it's based on the research. Step by step tu yang Cikgu Sabit highlight tu memang based on the research. So that's why I like that. So maybe rakan-rakan cikgu-cikgu di luar sana boleh cuba beli ni to add your knowledge lah about how to do action research, and based on action research you can create your innovation. That is the beautiful part there lah, because there is a problem, that's why you have to do action research, then we come up with your own innovation in the classroom. Begitulah caranya, memang teliti, memang practical lah. Cikgu Sabit punya ni kan memang practical. I dah review, I pun simpan untuk rujukan saya lah. Macam tu lah.
Okay, Alhamdulillah tu kita dapat live review daripada Madam SUMATI. Sebenarnya saya nak buat review juga tapi tak sempat-sempat. Alhamdulillah Madam pun dah beli, dah ada review. Kita minta Madam untuk review terus secara langsung pada petang ini, and then mungkin yang akan menonton kemudian akan berminat lah untuk membeli buku panduan ini. Ini lebih mudah, bukannya maksud dia mudah. Ini lebih banyak grafik yang kita gunakan, banyak nota dan lebih mudah macam mana penyusunan dia sebelum kita masukkan dalam bentuk pelaporan yang sebenar. Itu je sebenarnya tujuan toolkit asas ini kita sediakan. So kalau pada rakan-rakan semua yang berminat untuk membeli, boleh scan QR code yang telah disediakan ini. Terima kasih Kak Madam tadi terus review kita punya buku produk daripada Pusat Pendidikan Digital Pasir Gudang ya Madam. Quite good. It's very good actually. Soft copy je lah kan, senang. So copy dulu. Nanti kita akan cuba dapatkan dana untuk kita buat dalam bentuk Print lah. print out. Tapi yang print out punya kita akan fully lagi banyak guiding yang kita akan sediakan lah, contoh-contoh, and then mungkin kita boleh kupas tentang isu before, after, apa yang kena ada. So sebab banyak pengalaman sebenarnya bila hari tu sekolah at my school pernah dah kena judge untuk anugerah pusat sumber disebabkan saya pun aktif dalam kajian tindakan innovation. So diorang nakkan ada paperwork tak before you enter that competition, ada tak paperwork? So saya fikir macam and next buku saya kena sediakan, tunjukkan pada rakan-rakan semua before you kena ada paperwork, and then you punya pelaporan, and then report. So kena endorsekan guru besar supaya kalau ada apa-apa pembuktian, guru cemerlang ke, anugerah pusat sumber, dia boleh jadi evidence yang kuat untuk ni. Sijil normally tak berapa sangat dia nak paperwork sebenarnya. Yeah, correct. And you can publish the paper, right? You can publish the paper as well. Publish paper. Betul. Okay, Madam, setakat ni kita belum ada soalan. So jadinya overall semua question tu saya akan keluar daripada saya lah. Senang cerita. Kalau rakan-rakan semua nak bertanya, teruskan. Tulis dekat ruangan live chat. Sementara tu saya kemukakan soalan kepada Madam. Okay Madam, macam mana Madam mendapat inspirasi untuk melaksanakan inovasi khususnya dalam mata pelajaran bahasa Inggeris? Sebab kita tahu bahasa Inggeris ni second language for us. So jadinya and then speaking normally kita susah sebenarnya nak bercakap sebab kat rumah macam sendiri cakap bahasa Melayu. So bila nak cakap tu tak ada regu. Sebenarnya tak ada regu. So, jadinya macam mana, what's inspire you to do this innovation practically for the communication skill? Silakan Madam. Seperti yang saya cakap tadi kan, saya diberi kelas hujung. Every year was given kelas hujung, which I'm happy about that. I was happy about that, no complaints. When you get the last class students who are very weak in English especially, and then you cannot use only your worksheet, your textbook, just like that in the classroom. You have to do something more. You have to make them to speak the language, to read the sentences and all that. So macam tu lah, inspirasi tu daripada murid saya sendiri. Tak ada apa. So murid tu lemah, so I have to do something to attract them to like bahasa Inggeris. So macam tu lah saya punya inspirasi. Disebabkan murid saya sendiri. Sebab kita ada satu spirit untuk membantu anak murid kita Madam. Ya betul, memang you are in the classroom, you have to do something. You tak boleh biarkan murid tu macam tu kan. Ya betul. So you have to make them to like your language, to like you, to like the language lah. Macam tu lah. So macam kalau untuk yang teachers trainees macam novice teacher, mungkin macam mana approach Madam untuk sebab Madam mengajar di IPG, so macam mana Madam nak serapkan aura untuk melaksanakan innovation tu dalam kalangan novice teachers? Sebab as kita tahu at the end of their semester dia orang ada project,
And then aura innovation daripada madam tu, dia boleh jadi satu continuity, kesinambungan apabila berada dalam lapangan. Macam mana tu madam? Okay, kalau saya mau kepada mula-mula saya ajar pelajar PDPP yang cikgu-cikgu yang dah posting dekat sekolah lah. Okay. So saya akan share lah dengan dia orang, pelajar-pelajar saya tu macam mana journey saya membuat inovasi tu. And then of course lah, they are novice teachers, they are still still learning a lot of things. So what I can do, what I did was, memang I share lah with them the how to do innovation, what is innovation, how is it important to the students and your teaching. That is my first step lah kan. Yeah. So kita kena step by step dulu. Make them understand how important the innovation is in your classroom to make your students motivate to learn the language. So from there, they akan move on lah ke second step. Okay, then they have to identify the problem first in the classroom. And then based on the problem, they have to do a small research, of course. Yeah. Kalau cikgu lama dah tahulah apa masalah, terus kita, macam saya, kita dah tahu masalah lama, terus ke solution lah kan. Kalau cikgu novice ni baru masuk, so mereka belum ni lagi kan. So mereka kena identify the problem first in the classroom. From the problems, do a small research, and then from the research, they have to innovate. Step by step. Dia step by step, kena step by step. Tak boleh terus. Kalau sebab kita kena tahu dia punya problem first. What is the problem in your classroom? Maybe some of the class in like sekolah bandar, they are very good at speaking. Yeah. They are quite good at speaking. So they need other skills punya dia kurang dalam other skills. So like cikgu-cikgu tu kena identify the problem first, then only innovate. Innovation tu jangan takut nak buat, sebab innovation ni kalau small scale innovation pun okay, as long as the impact. Kita kena cari impact. Bukan macam mana cantiknya innovation tu produk, tak. Dia akan cari impact tu. Betul. Boleh tak pelajar tu dapat daripada kita punya invention. Bukan cantik ke, boleh ini, boleh, bukan, no. The impact, the students dapat tak? Kemenjadian student lah. Yeah. Macam tu lah. Lebih kurang macam tu lah. Betul. Sebab biasa kan madam, kalau kita cerita pasal innovation ni, perspektif akan terus berubah. Mesti ada yang akan cakap, mesti ada high tech, cutting edge. So jadinya itu perkara-perkara yang kadang-kadang cikgu-cikgu ni, cikgu-cikgu rasa macam takut dia nak buat innovation. Actually kadang-kadang buat pakai guna kertas pun kadang-kadang kalau impact okay, tak ada masalah sebenarnya. Yeah, just one piece of paper pun, kalau kita kreatif nak macam mana solve that problem and it has the impact to your student, itu pun innovation. Not necessarily must have ICT. Not necessarily. Kan? Semua orang ingat mesti ada ICT. Kalau innovation tu mesti ada ICT. Not necessary. Betul. Okay, betul tak? You agree kan Cikgu Sabiq? Ya, saya agree. Saya agree dengan tu. Not necessary cikgu. So kita kena, okay, with one piece of paper pun kita boleh buat aktiviti PAK 21. I pernah buat. So it's very simple as it is, you know. So don't complicate, mesti nak cantik, mesti nak integration of ICT. Kalau integration tu kena buat start dulu, dia practice innovation tu baru integrate ICT. Then I agree with that. Kan betul tak? Dia kena step by step. Step by step. Integration of ICT kemudian pun boleh. Tapi yang penting tu yang buat small innovation which has got the impact to the students. Itu yang penting. Itu saya buat macam tu lah, sebab budak tu macam ni, I have to do like that because there is no other way. Right? Tak boleh fokus pada textbook, budak tu tak suka. So kita kena main dulu. Main-main, dia kena attract dulu. Macam tu lah cara saya lah. And then kalau board game saya tu, kad tu kena tukar-tukar lah.
Jangan guna yang kad yang sama sampai hujung tahun kan. Kena Betul. lah. Kita tu dah bosan kan. Betul. Macam tu lah caranya. Yes, betul. Kadang-kadang kita pun melihat kepada background Doktor, Madam. Tu Ya, tanda tu background. Doktor Tubi tu. Itulah. Okay, kita tengok pada murid macam orang akan nampak saya macam Cikgu Sabik normally akan pakai cari apps and then maybe pakai LMS for untuk expose untuk show my innovation. Actually bukan saya memang belajar edutech and then saya pun guna banyak innovation based online online learning. Tapi actually bukannya sebab itu, sebenarnya sebab kita tengok latar. Anak murid saya memang sebelum ni memang dia memang expose dengan ICT, memang saya ajar pun menggunakan peranti digital. So jadinya dia dah practical, dia dah practice dengan benda-benda macam tu. So why not saya buat innovation yang based on online. Tapi itu untuk murid yang di sekolah before this. Ya. Tapi in new school, ada new environment, new background of the pupils. So saya kena fikir out of the box macam mana kita nak overcome that problem. Especially dalam latar yang lain, murid yang berbeza berbanding sekolah yang sebelumnya. Mungkin pendapat Dr. Madam SUMATI mungkin ada sama ataupun berbeza, boleh mungkin boleh kupas sekali lah. Ya, memang. Well, it's the same because kalau budak pelajar dekat bandar, dia orang kalau bahasa Inggeris lah, dia orang dah mahir. Dah mahir, kebanyakannya dah mahir. So, yang innovation game ni still boleh macam game yang saya ni, yang buat ni, still boleh applicable, but the content of the card must be changed lah. Kena higher sikit lah. Kalau pelajar dekat rural area, dia kena content kena low sikit lah. Depending on the student's level. Betul. Alright? So kita kena, itulah saya kata cikgu-cikgu kena faham keadaan sekolah murid di kelas masing-masing. Baru dapat satu masalah, how to overcome the masalah. Not depending on the textbook. Nowadays you have to go beyond the textbook. Not rely on the textbook. Hari-hari masuk ajar textbook saja. Nanti budak bosan. Kena various way, game based, project based, and then integration of ICT, because nowadays the children are gadget children, so they like to go online and all that lah. So you have to do all this together lah, right? Not solely relying on the textbook per se. That's my advice lah to all the teachers out there. Okay, baik. Kita tengok pada live chat. Live chat masih belum ada lagi. Kita ada nampak ada 11 mata kat sini tapi belum ada soalan yang ni. Cikgu Anissa pun baru masuk. Apa khabar? Cikgu Rosnizan baru masuk. Kalau rakan-rakan semua nak bagi soalan, boleh beri soalan. Mungkin kita buka dalam lagi 5 minit untuk kita teruskan sesi Q&A pada petang ini. So jadinya itu kita dah dapat dengar macam mana innovation itu, inspirasinya daripada mana, and then macam mana kita membuat inovasi itu based kepada latar anak murid kita. Sebab kebanyakan daripada kita ini bukannya mempunyai latar murid yang sama, bukannya background sekolah yang sama, ia berbeza-beza. So jadinya sebab tu kita ada platform untuk seminar, kita ada platform untuk pertandingan inovasi. Sebenarnya untuk apa? Untuk kita sharekan amalan-amalan terbaik kita apabila kita mengajar murid-murid itu. So jadinya itulah caranya untuk kita membuat sedikit contribution kepada dunia pendidikan kita. Okey, kita ada komplimen daripada Cikgu Nick Nur Marizal. Tahniah kata menurut Cikgu Nick. Madam kenal, adakah Madam familiar dengan ni Cikgu Nick ni? Cikgu Nick Nur saya tak familiar, tak kenal lagi. Okey, tak apa nanti. Terima kasih Cikgu, terima kasih. So jadinya itu dia, kita dah dapat mendengar penerangan sharing tentang innovation mengenai board game, game based learning yang telah dilaksanakan oleh Puan SUMATI, dan seterusnya kita nampak tadi dah ada figure-figure yang ke arah bilion-bilion Madam kalau saya tengok tadi
untuk growth tadi Berapa ada berapa dia punya ni penonton I dia? think about maksudnya macam tadi yang masa untuk innovation madam tadi tu, untuk disebar luas tu ada potensi growth potential sampai 4.2 bilion saya tengok tadi. So maksudnya maksudnya itu adalah potensi-potensi besar yang ada pada Ya. uh, modern punya innovation sebenarnya. Okey, Cikgu Anissa, lagi komplimen Baik. daripada Thank you. rakan guru kita, terbaik okey, itu dia. Ni nama-nama yang ada kat sini, macam Cikgu Rosnizan ni familiar juga. Beliau tengah buat Hmm. kajian tindakan, masih keep in touch dengan saya untuk ni, banyak Alright, that's guiding. good. InsyaAllah kita akan dengar sharing daripada Cikgu Rosnizan juga kalau dapat selesai kajian dan innovation beliau nanti. Bagus. Okey. Aku setuju. Okey, baik. Jadinya kita pun dah sampai ke penghujung siri perkongsian kita pada petang ini. Terima kasih diucapkan kepada Madam Sumati atas kesudian untuk berkongsi maklumat inovasi yang telah dilaksanakan sepanjang dalam bidang pendidikan ini. Sekejap, saya tak dapat buka yang ni. Okey, saya tersalah slide rupanya. So jadinya kepada rakan-rakan semua yang hendak mendapatkan maklumat lebih lanjut mengenai aktiviti kajian dan inovasi yang dilaksanakan, rakan-rakan ataupun nak add friend saya ataupun nak lihat YouTube channel saya, boleh scan di sini, scan di sini untuk add friend di Facebook saya, ataupun kepada rakan-rakan yang hendak menyertai group as open class for as research. Di situ kita, di dalam Telegram tersebut, kita ada satu kumpulan untuk kita kumpul rakan-rakan guru yang hendak belajar tentang, mendapatkan maklumat tentang inovasi, kajian tindakan, dan kita juga ada melaksanakan bengkel-bengkel berskala kecil. Ya, kita ada train beberapa orang guru untuk kita buat kajian tindakan bersama-sama mengikut fasa. Semuanya merujuk kepada buku yang telah dihasilkan oleh Pusat Pembelajaran Digital Pasir Gudang. Jadinya sebelum kita minta Madam Sumati untuk bagi kata penutup, sebelum tu kita paparkan dulu borang QR code. Ini QR code. Okey, QR code. Okey, sebelum tu kita nak tunjuk dulu pada hari esok ya rakan-rakan, 25 Jun hari Sabtu 3 petang, insya-Allah kita akan teruskan siri perkongsian inovasi untuk siri yang ke-16. Untuk minggu ni kita buat double, hari Jumaat dan hari Sabtu, dan hari esok kita akan bersama dengan Cikgu Rohana, Natasha Nasir dari SMK Beluran Sabah. Beliau pun aktif dalam melaksanakan inovasi, dan pada hari esok beliau akan berkongsi inovasi yang lain pula. Cikgu Benal ni, Cikgu Rohana ni pun sangat aktif di Sabah untuk aktiviti inovasi, madam. Okey, ini adalah QR code. Pada rakan-rakan semua boleh imbas QR code ini untuk kehadiran siri perkongsian pada petang ini, supaya untuk kita daftarkan dalam SPL KPM, dan juga kita akan sediakan sijil kepada rakan-rakan yang menyertai siri perkongsian pada petang ini, sama ada secara langsung ataupun secara offline nanti. Madam, kita ada satu soalan. Kita ada satu soalan daripada cikgu. I think not soalan lah, tapi mungkin luahan mungkin. Okey, daripada Cikgu Rosnizan. Okey, Assalamualaikum Cikgu. Saya rasa susah sangat nak fikir satu inovasi PDPC sejarah Cikgu. Kebetulan. So macam nanti Cikgu Rosnizan boleh tengok Madam Sumati punya innovation, sebab Madam Sumati pun ada bagi cadangan untuk subjek sejarah. Ya, Okay. tolong tengok. Ada cara juga. Ya. Ada juga kan. Tapi saya ada juga tengok pada FB Cikgu Rosnizan, saya nampak macam ada buat macam carta-carta ingat saya. Kalau salah nanti tolong maafkan saya, betulkan saya. Itu pun kalau dia boleh memberi impak, itu dah dikira sebagai satu inovasi. Betul tak Cikgu? Betul tak madam? Macam tu. Ada cadangan ke tak? When we look at innovation,
it not necessarily has to be in product, concept, approach, Yeah. right? It's not Betul. necessarily a product. You must know that if the concept, the technique also, which is new, authentic, which is new. Kita tak boleh ambil dari mana-mana, ya. Itu ialah kita punya sendiri. Ada kawan saya dari Singapura, yang dekat Singapura, dia buat satu konsep, ya. Saya juga terlibat dengan inovasi dia. Dia buat satu konsep on how to write pre-writing skills. Dia punya konsep. So itu juga kita consider as innovation. So cikgu-cikgu di luar sana jangan please don't think that kalau inovasi ni mesti produk. No, not necessarily. It's an approach, a new way of approaching your problem. It's not necessarily a product. Concept pun yes, consider innovation, ya. Macam Betul. itulah. Saya Kan, setuju. cikgu Sabit kan? Saya Concept. setuju. Something new that address that problem. Ya. So think about it, cikgu. Okay, Cikgu Ruslizan, itu penjelasan daripada Madam Subati. Okay, sebab macam even macam pendidikan digital, even saya pun macam Madam pernah lihat innovation yang saya laksanakan mostly macam kenapa pakai ini, kenapa pakai yang ni, kenapa benda ni kan dah sama biasa orang ni. Yes, memang banyak aplikasi tools yang ada dekat pasaran dunia, dekat mana-mana sekalipun. Kita ada Wakelet lah, kita ada Padlet, macam-macam jenis tools yang ada. Tapi innovation yang saya paparkan, bukan saya claim itu sebagai innovation saya, tak. Kita cuba adakan satu, macam tadi Madam cakap, method, approach, apa yang kita integrate, integration of the method ke untuk jadikan satu innovation supaya boleh kita implement dalam sesi pengajaran kita. Itu sebenarnya yang kita laksanakan. Betul juga. Correct. Okey, jadinya Madam, saya sebelum kita apa-apa pun kita nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Madam. Tadi sebenarnya dah tutup tapi dah kita ada soalan, kita teruskan. kita penjelasan rakan-rakan. Cikgu Ruslizan pun dah ucap terima kasih kepada kita. Okey, jadinya sekali lagi Madam, kita dari Pusat Pembelajaran Digital Pasir Gudang mengucapkan ribuan terima kasih kepada Madam atas kesudian Madam untuk bersama dengan kami untuk perkongsian ilmu tentang inovasi khususnya, dan terima kasih juga kepada penonton-penonton di channel YouTube Cikgu SABIQ yang sedang menonton secara langsung dan yang akan menonton kemudian secara offline. Terima kasih kerana menonton dan mengambil masa anda pada hujung minggu ini untuk bersama-sama dengan kami. Sekurang-kurangnya sedikit maklumat ini dapat memberi manfaat kepada semua. Jadinya sebelum kita nak tutup, kita minta boleh tak Madam SUMATI bagi sedikit ucapan penutup, mungkin rangsangan pada rakan-rakan guru yang lain untuk terus berinovasi. Silakan. Okay, yang cikgu-cikgu di luar sana, alright, jangan takut nak buat sesuatu yang baru, alright. Kalau yang cikgu punya inovasi dapat memberi impak kepada pelajar kita, murid-murid kita, teruskan. Walaupun sikit, ya. That's why kalau innovation ni kita we think that it always must be a high-end product, not necessarily a small small thing that we create, a concept, an approach, not necessarily the product, which can impact the students' learning, then you have to carry on with that. So, but the time, we need the time to really sit and identify the problem first in the classroom, then only we can come up with the innovation. Alright? So, cikgu jangan takut nak cuba dulu. Then discuss with your friends, alright, murnikan, then tulis the concept paper and all that, then masuk pertandingan or whatever. Alright, then move on lah. What I mean is move on. So jangan takut nak mencuba untuk membuat inovasi. Kalau kita buat inovasi memang memberi impact pada budak. Kalau inovasi tu memang very good, and then budak kita, pelajar kita learn from what we have created, then you should bravely carry on with that, your innovation. That's my advice to all the teachers out there.
Okey, baik, itu kata-kata ataupun ucapan penutup daripada panel kita pada petang ini. So jadinya kita ribuan terima kasih pada rakan-rakan semua, pada madam juga terima kasih. Terima kasih perkongsian ilmu yang sangat berguna daripada Cikgu Anisah dan complimentary daripada rakan guru kita. Oh, thank Alhamdulillah. you. Okay. Okey, jadinya sebelum kita mengakhiri siri kita pada petang ini, so kita tutup majlis kita dengan tasbih kifarah dan surah Al-As. Subhanallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin, amin. Terima kasih semua. Kita jumpa lagi. Saya Cikgu SABIQ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, thank you.